Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riyatuddin Al-Mustafa Bilal Shah sebentar tadi meninjau perjalanan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan di sekitar Ibu Negara. Baginda antara lain turut menasihati rakyat agar mematuhi perintah berkenaan yang bermula 18 Mac lalu. Baginda turut menzahirkan penghargaan kepada pasukan petugas terutama anggota polis yang menjalankan sekatan jalan raya. Antara lokasi ditinjau Jalan Semantan, Jalan Hartamas dan Jalan Tun HS Lee. Al-Sultan Abdullah yang memandu sendiri kereta peribadi baginda turut meninjau sekitar Jalan Tuanku Abdul Rahman, Jalan Chowkit, Jalan Ampang dan kawasan sekitar untuk melihat sendiri pergerakan orang ramai sebelum kembali ke Istana Negara. So, terima kasihlah kepada pihak polis ya. Jalan Kengas, saya pergi tadi tiga roadblock. Selatan, Masara ke mana tadi. Nasihatkan orang ya. Nasihatkan dia supaya tak guna hentikan kereta jalan. Baik, sentiasa peka dan patuhi arahan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan. Jangan keluar, duduk di rumah dan tonton paparan eksklusif di TV3.